Sorinanda Barasanda, Tabuti Sapedi Dada, Nana Kira Tamucha. Welcome back to So I can learn how to love. We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally your face, I know it, that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it, ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We got history. Put my feelings all aside. Don't know why to make it right. Pictures popping on my mind. All these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try. Guys, ada buat buka. So, jomlah kita gerak ke situasi yang seterusnya. Let's go. Okay. So, ada basikal, ada banyak tu. Tapi, ada aku dengan mak aku. Okay, aku takut tu. Okay, ready ya? Okay, ada tu. Mana ilah pula ni? Okay, jom kita pergi. Sambil sana pula. Okay, aku tak tahu tu. Aku boleh pengantin aku ke tak. So, aku sampai atas, aku tunjuk korang. So, saya nak sampai atas je, jom. Okay, 3, 2, 1. Wuih, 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 sakit lah. Okay, lagi. So, saya juga guys, aku tak dapatkan kamera. Okay, bismillah. Wuih, aku pakai kamera tu. Okay, tadi ada dua tempat, satu ni memang tak boleh buka kamera lah. Okay, aku nak pergi slide yang ini lah. Okay, 3, 2, 1. Asal balik. Okay, so aku nak main trampolin. So stay tune guys. Aku pernah main trampolin, tapi aku tak pernah main tinggi-tinggi ni. Okay. Hello. Cepat-cepat dia terjun. Okay, duduk. Okay, duduk. Gotta go. 3, 2, 1. Go. Yeay. Guys, tapi aku nak janganlah aku selit sini. Aku nak selit belah sana sebab belah sana ada adik aku. Okay, aku lari . Adik aku tak boleh sebab ni tinggi guys, baby lagi. Ha! Penat. Okay, korang nampak memang rendah. Okay, jom. Guys, kita naik basikal kecil. Basikal tak okay. Aku letak kamera sini lah. Eh, ya Allah. Okay. Thank you.
kecil kan, aku tak boleh. Jam sebesar aku jadi masa kan. Sorry kalau aku tak dekat banyak lah. Aku tahu lah kan, ni budak tempat main dengan awak. Boleh sekejap. Jadi kak, sama aku tolong adik aku nak tidur. Wih. Lagat. Lepas ini susah. So kalau video ni macam sampai sini je aku off kan. Aku minta maaf lah sebab kau tahu lah kan. Ni kan tempat awam. So ya, jomlah kita tengok game apa yang kita nak main. Kita buat burger guys. Let's go. Okay, Najlah. First take roti ni bawah. Okay, Najlah nak tak apa? Ni. Oh, masih tak apa? Oh, lettuce. Okay. And then kita letak tomato atas ni. Lepas tu kita letak cheese, lepas tu daging. Lepas tu kita letak pickle guys, pickle. Letak pickle. Lepas tu kita buat lagi. Okay, burger kita dah siap guys. Ta-da. So ada fries sekali. So fries kita pun dah siap. So jom lah. Thank you, bye. So stay tuned guys. If you don't start a conversation, guys, kita letak some blueberry. Kita masuk pula strawberry. Boleh buat pizza. Pizza ke tu? Aku rasa ni pizza tapi sayur je. Tipulah. Dahlah aku layan. So, kalau kepada apa? Tantuk. Alah. Ibu. Baik. Seterusnya lah, let's go. Inilah perangan budak-budak. Hei, siapa itulah? Aku ni walaupun bukan pekerja sini tapi aku kena dekat tolong. So, jomlah guys, kita buat sushi, let's go. Lepas tu guys, ini pula terjadi kepada adik aku. Bawah playground ni baru banyak bola. Kat sana sikit tu. Okay, jom kita try lah. Kalau aku tidur kat sini sikit. Adik aku happy. Aku happy. Okay guys, so aku boleh tergelam dah. Kalau main hide and seek, tak ada orang boleh jumpa aku.
bila kita. Bye bye. Tahu tak, dia build kan. So, jomlah kita build. Ni kalau jatuh, aku suka tau sebab lembut. Macam cushion. Majulah, jom. Sebab adik. Dia... Eh, Allah. Okay. Dia buat build tertinggi di dunia. Tak, sebab kalau aku buat rumah, nanti ada budak roboh kan. Sia-sia je. Bagi aku sini, aku rasa rawan paling besar. Pintu. Oh ni magnet. Patutlah. Lekat semacam cushion boleh lekat sendiri. Pelik. Ada? Ada sini. Stay tune guys. Lepas kita beli aku and Najla point satu, so aku nak pergi bagi minum dia. Najla di belakang. We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally your face, I know it, that's a sight to see. Take my time then take your clothes off one more time maybe. Acting like you don't recall it and impressing me. Yeah, you kinda see your friends, I know you came for me. Like your trust but you feel better in my put my feelings all aside. Don't know what to make it right. Pictures popping on my mind. All these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try. Adik. Oh my god. Okay, so adik aku tak apa. So adik aku dekat sini tapi dia tak boleh panjat lah. Dia tunggu dekat bawah je. So aku panjat tu. Banyak risau adik aku dekat bawah. Mak aku ada. Okay. Lompat tu lari lah. Masih baik kita lari masih cukup. Wah. Aduh. Tapi aku nak. Aku nak tahu lah.
kita dah habis pergi tadi. So sekarang ni kita nak makan sos daging guys. So ya. Yeah. Sebenarnya 2 jam kat situ. Tapi aku tak dapat banyak sebab kan kau tahu lah kan. Kan pergi tempat mainan orang tu ramai orang agak malas sikit. Kan kita tunggu saya nak makan nasi ya sih. Hey guys, so sorry aku cakap dekat-dekat sebab terlampau ramai orang. Sekarang ni jumpa guys kita. Dan lah, aku cakap nanti kakak aku boleh lihat aku ask tu macam apa aku tak tahu. Nanti kita nak jalan-jalan and then aku end kat video lah. Sebenarnya kita nak pergi tempat lain. Tapi tempat lain tu kita nak ambil barang-barang hal family lah. So mana boleh tunjuk kan. So jumpa guys kita jalan-jalan. So sorry guys kita dekat-dekat tadi sebab ramai orang. So ya, stay tune. Sebab aku dah memang kena solat dah. Zuhur. So ya. Okeylah guys, itu saja untuk perkara ni. Kalau kau suka kau jumpa like, share, comment, subscribe. Bye-bye.